Assalamualaikum dan salam sejahtera terus bersama saya Amira Shasha dalam 15 Minit MMTV edisi 9 April 2024. Kita ke berita utama. Persoalan sama ada Hari Raya Adi Fitri disambut esok atau lusa diketahui pada pukul 8 malam ini. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM memaklumkan pengumuman tarikh rasmi Hari Raya Aidilfitri 1445 Hijrah 2024 Masihi akan dibuat oleh penyimpan Moh Besar Raja-Raja selaku pihak berkuasa yang diamankan oleh Majlis Raja-Raja setelah membuat cerapan hilal. Menurut Jakim dalam satu hantaran di Facebook, pengumuman itu akan disiarkan secara langsung menerusi stesen radio dan televisyen Malaysia RTM Saluran 1 pada pukul 8 malam ini. Sejak pagi tadi, persoalan sama ada hari raya disambut esok atau lusa hangat diperkatakan oleh orang ramai. Ekoran Arab Saudi menyambut satu syawal esok bersamaan dengan 10 April. Memetik tulisan penolong pengarah kanan Seksyen Falak bahagian penyidikan JAKIM, Khairul Anwar Yazid dan Syair dan Syahril Azwan Husin dalam satu tulisan memberitahu, di negara ini anak bulan akan dicerap pada petang ini di 29 lokasi di seluruh negara dengan tarikh Adi jatuh pada satu syawal berkemungkinan esok atau lusa. Golongan ibu bapa disarankan supaya memantau pergerakan anak-anak semasa sambutan Hari Raya Fitri bagi mengelakkan terkena serangan strok haba susulan cuaca panas melampau ketika ini. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Kelantan JKNK Datuk Dr. Zaini Husin berkata, walaupun tiada sebarang kes baru direkodkan selepas seorang kanak-kanak berusia 3 tahun maut akibat struk haba, namun langkah pencegahan perlu diambil. Menurutnya hal ini kerana JKNK tidak mahu kes sama kembali berlaku di negeri Kelantan sepanjang musim perayaan. Ketika ditemui hari ini Dr Zaini memberitahu golongan berusia serta berisiko turut dinasihatkan supaya tidak terdedah dengan cuaca panas. Katanya JKNK sentiasa memberikan peringatan kepada orang ramai melalui kempen di media sosial, klinik kesihatan dan sebagainya. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia, (Met Malaysia dalam satu hantaran di laman sesawangnya memaklumkan Gua Musang mencatatkan bacaan kepanasan pada tahap 2, manakala tahap 1 melibatkan Pasir Mas, Tanah Merah dan Macang. Jabakat Jabatan Tenaga Kerja, JTK sedang menyiasat isu tular berkaitan tunggakan gaji pekerja sebuah klinik swasta, kata Menteri Sumber Manusia Steven Sim Chee Kiong. Dalam hantaran di akaun media sosial X beliau hari ini, Steven berterima kasih kepada pihak yang berkongsi maklumat berkenaan. Sebelum ini, pekerja di rangkaian klinik swasta berkongsi luahan mengenai tindakan majikan yang belum lunaskan gaji mereka sejak bulan lalu. Selain itu, pekerja berkenaan turut mendakwa caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan pertumbuhan keselamatan sosial pekeso yang ditolak daripada gaji tidak dibayar kepada keduduk agensi berkenaan. Kompleks Immigration Custom, Quarantine dan Keselamatan ICQS Rantau Panjang sesak apabila warga negara Thailand di negara ini pulang ke kampung masing-masing untuk menyambut Aidilfitri. Ribuan warga Thailand yang mencari rezeki di negara ini pulang ke Kampung Halaman untuk meraikan lebaran bersama keluarga, sanak saudara dan sahabat handai. Keadaan mula sesak seawal pukul 7 pagi tadi apabila rakyat Thailand memenuhi kawasan tersebut untuk menyelesaikan urusan berkaitan dengan imigresen. Pada masa sama, motosikal tambang turut sibuk keluar masuk dari ICQS Rantau Panjang memunggah penumpang warga Thailand yang baru tiba menaiki bas dan van. Keputusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam Iklaneka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, jautan kosong, hartanah, tender, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklaneka.utusan.com.my Kita kembali lagi. Seorang remaja maut selepas motosikal yang ditunggang bertembung dengan sebuah kereta di Jalan Tanjung Minyak, Bukit Rambai awal pagi tadi. Dalam kejadian kira-kira 1.4 minit pagi tadi, mangsa Muhammad Amin Fakruah Muhammad Faiz, 19 tahun, meninggal dunia di lokasi kejadian akibat daripada kecederaan parah di bahagian kepala. Satu klip video berkaitan nahas turut tular di media sosial memaparkan seorang wanita dipercayai ibu mangsa yang gagal mengawal emosi dan meraung sebaik saja melihat jasad remaja berkenaan di lokasi kejadian. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah Asisten Komisioner Christopher Patik berkata ketika kejadian mangsa yang menunggang motosikal jenis Yamaha Y15 dalam perjalanan pulang ke rumahnya dari arah Bukit Rambai ke Tanjung Minyak. Setibanya di lokasi, sebuah kereta jenis Honda City dipandu seorang pelajar universiti. Perusia 22 tahun dipercayai telah memasuki laluan bertemba, bertentangan lalu bertembung dengan mangsa. Christopher berkata mayat telah dihantar ke unit forensik Hospital Melaka untuk proses bedah siasat dan siasatan masih diteruskan di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987. Selepas lama tidak muncul bersama, syarikat rakaman Universal Music Malaysia mengumumkan salah seorang ahli dola, Syasha, menarik diri daripada kumpulan tersebut semalam. Menurut Universal dalam satu kenyataan memberitahu penarikan diri Syasha 24 tahun itu adalah atas sebab peribadi yang tidak dimaklumkan secara terperinci. Tambahnya tiga lagi ahli kumpulan itu iaitu Angel, Sabronzo dan Tebi menerima keputusan itu dengan hati terbuka dan akan meneruskan perjuangan dolar. Untuk rekod dolar ditubuhkan pada April 2019 selepas Angel, Sabronzo, Tebi dan Shasha digabungkan menerusi sesi uji bakat pencarian kumpulan penyanyi wanita baru. Kita terus ke berita dunia. Arab Saudi menetapkan 10 April ini sebagai hari raya Aidilfitri yang menandakan berakhirnya bulan Ramadan bagi umat Islam. Memetik laporan tempatan, penentuan itu berikutan anak bulan Syawal tidak kelihatan sepanjang tempoh cerapan pada Isnin di Arab Saudi. Sementara itu, Kementerian Hal Ehwal Islam Morocco pula mengumumkan bahawa cerapan bagi melihat anak bulan akan dilakukan hari ini. Dalam pada itu, India dijangka menyambut Hari Raya Aidilfitri pada hari Kamis ini. Pada usia 111 tahun 224 hari, John Alfred Tiniswood dari England kini secara rasmi menyandang gelaran manusia tertua di dunia. Rekod Dunia Jenis membuat pengumuman itu pada Jumaat lalu, dua hari selepas mengumumkan kematian bekas penyandang gelaran tersebut, Juan Vicente Perez pada usia 114 tahun sebulan sebelum hari kelahirannya yang ke-115. Menurut Tenniswood, dia tidak merokok, jarang mengambil minuman keras sejak muda, serta gemar menikmati hidangan ikan dan kentang, serta mengakui sentiasa mengamalkan kesederhanaan dalam kehidupannya untuk rekod lelaki tertua itu dilahirkan di bandar Liverpool pada 26 Ogos 1912 serta pernah mengharungi wabak influenza COVID-19 sekaligus memegang rekod untuk veteran lelaki Perang Dunia Kedua Tertua yang masih hidup. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. kita ke berita ekonomi. Peluang pekerjaan dalam profesyen sebagai jurunilai, pengurus hartanah dan ejen hartanah adalah cerah susulan peningkatan permintaan dalam industri terbabit. Pengarah Institut Penilaian Negara InSpan Aina Idayu Ahmad berkata sebanyak 6.2 juta kediaman diurus dan diurus niagakan dalam industri berkenaan dan ini tidak termasuk jumlah keluasan lantai binaan, unit stok kedai, unit harta tanah industri dan lain-lain. Mengulas selanjutnya, Aina Idayu berkata mereka yang bekerja dalam industri itu juga tidak hanya perlu mengendalikan kalangan pembeli persendirian tetapi turut berpeluang menawarkan kepakaran kepada pihak berkuasa tempatan dan kerajaan persekutuan. Avis Malaysia menawarkan pelbagai pilihan kereta elektrik kepada pelanggan bagi meraihkan Hari Raya Aidilfitri dengan kadar sewa serendah RM178 sehari. Ketua Pegawai Operasi Avis Malaysia, Muhammad Syahrul Yusuf berkata, pelanggan dapat menikmati pengalaman memandu kereta elektrik dan menikmati perjalanan pulang ke kampung yang mesra alam. Menurut Syahrul, terdapat beberapa model terkini yang disediakan seperti BYD Atto 3 dan Dolphin, Audi Q8 e-tron, Smart #1 dan Tesla Model Y dan Model 3. Tambah beliau, inisiatif ini dapat memperluaskan jurang dalam memenuhi tuntutan pengguna semasa memandu. Dalam masa sama dapat menyumbang kepada gaya hidup yang lebih hijau. Beralih ke berita sukan. Pemerhati bola sepak tempatan Hasnizam Uzir menyarankan agar Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM merihatkan setiausaha agungnya Datuk Nur Azman Rahman buat sementara waktu. Katanya tindakan berkenaan bagi memastikan siasatan terhadap dakwaan dalam surat layang yang tular di media sosial baru-baru ini dapat dijalankan secara telus dan tanpa sebarang campur tangan. Bekas pemain bola sepak kebangsaan itu berkata, sekiranya terbukti bahawa tawaan salah laku tidak dilakukan oleh Nur Azman, maka beliau boleh kembali berkhidmat di FAM. Susulan aduan orang ramai, ketua pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Tan Sri Azam Baki, turut mengesahkan pihaknya telah memulakan siasatan daripada FAM serta mengambil beberapa fail dari Wisma FAM di Klang Jaya. Pemain squash negara Eng Yen Yau merangkul gelaran sulung pada jelajah dunia selepas membenam cabaran Dimitri Stinman dalam perlawanan akhir terbuka Jerman di Hamburg, Jerman semalam. Anak jati Kuala Lumpur itu dipaksa bermain selama lebih sejam sebelum menewaskan wakil Switzerland itu 12-10 11-8 10-12 11-3. Kejayaan pada kejohanan bertaraf bronze itu juga bakal menyaksikan MYO kembali berada dalam kelompok 20 terbaik dunia minggu ini. Kemenangan Inyo itu memberi petanda positif buat Malaysia meletakkan harapan kepada squash sebagai sasaran pingat emas pada sukan Olimpik 2028 di Los Angeles, Amerika Syarikat. Sebagai penutup 15 Min MTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 5 April 2024. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Saya Amirah Syahsyah, mewakili seluruh warga kerja media mulia, ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri buat semua umat Islam di seluruh dunia. Semoga lebaran kali ini membawa berkah serta kebahagiaan buat kita dan insan yang tersayang. Assalamualaikum dan jumpa lagi.